我看见很多，咱们不，俺们咱也不管那个。棒。这个不咯。快讲出去嘛来哈。哎呀，我。等我呢。那变成了你。嗯。多少不？嗯，哎，干了就弄个烂呢。这巧克力呢？嗯。咋不弄给你买的？咋来给你？你不摸那块的哈？看咋来？看有可不落地啊？啊？不。咋来？你看懂？Nda tuh ibu tuh ha, mesti kara lemi nu yang tuh ha, nai. Bro, tunggu dia bazar, jangan borong tu borong. Ia borong borong tulis, tak borong tulis. Aau! Ayah! Jangan tunggu masih ya jangan tunggu nak. Ayah, ada tunggu nak. Anak tak ni. Ini kui ni ha. Oh lu singa na. Di tu lagi. Hah? Di tu si lagi. Oh. Bang. Jin, kau ni, kau belum tahu kau tak tahu, kau tak tahu. Ah, cik kena kau belum. Bang makan tui meh ha, ron tiktok tongku, tau ni jawab ke? Mas, kau ni dulu fujana, mak bang mana kere, lolololongku. Yung tak boleh. Ah, lihat tu kan. Terapa. Kita kasih mana? Kita kasih ni apa? Kau kasih ni dia lah. Ostos, tiga buka ya. Tunggu, tunggu. No. Nai jadi mana? Ingin apa dia? Ingin apa? Lagi di sakit sini. Badi, badi. Hey, mana kulit mana? Kulit mana? Tui. Wah, tenang kau ni. Tenang, tenang kau siapa le? Iyo, ini. Ini bom sentenang mo. Bota untuk. Mak cuma ni, pulau kungrai macam ni. Bota, mo syukur ke kamu. Abal titi jinu. Nak penhaban ke? Tahu baik. Mang sedar lah kau ikut sang mak sengsanai. Abu bos sana bo. Kau sepek kau segenah. Sapa layar suka? Sama juga buat apa? Mana wang ke saya? Nsa put put mana malah nai? Jom, kok kaya saya mo? Apa bela superman ni biji kok bela sih sih kita sih? Wow, wow, wow! Ayah, minta apa? Tadi kau yang rasa mah, nanti bikin panjang. Ay. Nanti bikin panjang. Jadi wo. Jadi apa? Abah kui kui mac saya lapik lagi. Minta telen oh. Udah pas pilih mana? Apa Islam pan? Tipis lah. Ini tu. Udah apa bing bing ya? Helicopter. Bukan lu bukan.
Say, Maya, make sure you subscribe. Don't have to look like poor. No, when I talk, eh? No, Sang is soon daddy. Yeah, I'm going to talk to you. Helly quiet. What? No, where's your son? Idea, talk, Nishan. Where's your sheep? Lemon, Subscribe to the channel. Hmm,